Nak berniaga, mak segala cerita ni. Kerana inilah Magnovas. Inilah rumah. Orang tengok rumah gah tak gah, orang tengok rumah kita. Inilah Iman. Iman apa? Duta Iman. Iman? Duta Iman. Inilah Linux. Inilah Rich Empire. Inilah Gang Aircon. Inilah Big Player. Rumah ni ke atas. Betul? Berapa? Sebab tu bila kita buat rumah, first thing hari raya, zaman mak-mak kita dulu, nak raya, belakang tak tukar apa pun tak apa. Dua kena tukar. Langsir, kalau boleh cat. Oh, nampak baru rumah dah lah. Dalam tak tukar. Ada duit sikit baru suruh tukar perabot baru apa baru. Betul? Yang penting luar bila orang nampak gah. Sebab tu dalam bisnes, you wajib bila you pergi Sendirian Berhad, you kena daftarkan ke SSM nombor you. SSM nak tahu net profit kamu berapa. Dia tak peduli kau bayar sales salary gaji kau berapa. Dia tak nak tahu berapa kau punya profit, berapa kau punya revenue. Maka kita cakap, inilah rumah kau yang pertama. Jangan cerita marketing dulu. Fahami dulu. Sebab tu semalam kita buat gambar revenue. Faham revenue apa kita buat gambar. Kita cakap apa? Pay attention or pay the price. Jangan kita cakap revenue betul. Kita buat gambar semalam supaya nak kamu faham. Kenapa jangan kena pay attention? Kat mana revenue aku nak datang ni? Betul? Maka kita cakap buat big player. Awak boleh buat dekat Johor berapa banyak, Selangor boleh banyak, Kelantan berapa banyak, Sarawak berapa banyak. Jangan fokus kat Gombak je. Kalau Gombak, you tak kaya-kaya. Sebab tu sumber revenue you. Maka kita cakap dengan jeli. Berapa dah penduduk jeli orang jumpa dah sekarang? Tak dapat lagi. Tak akan dapat. Selagi tak dapat, kita tak akan ada exact number.